Jangan buat tempat. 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 Ya. Saya pun bangun dulu juga tadi. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Selain daripada masalah pengangguran, masalah yang dihadapi oleh anak-anak muda kita pada hari ini ialah masalah ketidaksepadanan pekerjaan. Jadi sejauh manakah kementerian menyelesaikan masalah ketidaksepadanan pekerjaan yang ditawarkan dengan latar belakang pendidikan calon yang memohon pekerjaan pada waktu ini? Saya ingin memberi contoh, masih ramai calon lepasan ijazah yang terpaksa memohon kerja-kerja sebagai kerani dan menerima pekerjaan tersebut oleh kerana tidak ada kerja-kerja yang bersesuaian dengan kelayakan mereka. Jadi setakat mana tindakan kerajaan untuk mengatasi masalah ini? Tuan-tuan Yang Dipertua, saya setuju dengan apa yang diutarakan oleh Yang Berhormat. Ini merupakan satu masalah yang cukup kritikal, di mana mismatching. Khususnya daripada golongan keluar yang terdiri daripada first generation graduan ataupun first generation graduan, di mana bidang yang mereka pilih adalah dari segi peluang-peluang pekerjaan memang kurang. Maka ini satu usaha kementerian sekarang untuk melahirkan kesedaran di kalangan ibu bapa, khususnya the first generation graduate, supaya mereka memilih bidang-bidang yang ada peluang. Dan untuk meningkatkan ataupun mengatasi masalah ini, Kementerian Sumber Manusia melalui agensi Perkeso dan Kementerian HRDC, kita telah mempergiatkan program-program reskilling dan upskilling supaya menyediakan golongan ini untuk peluang-peluang pekerjaan yang sedia ada dalam sektor tersebut. Tuan-tuan, dilaporkan bahawa bidang sosial yang menganggur setakat tahun 2021 dianggarkan hampir 200,000. Belia antara 15 hingga 24 tahun hampir 400,000. Jadi kedua-duanya boleh berikan antara 600,000 yang masih menganggur. Daripada jumlah itu, kalau kita ambil 10% saja pun, 60,000 belia yang kita boleh patutnya latih. Apakah usaha-usaha kementerian dalam melatih belia ini, yang kata saya sebutkan 60,000, di sektor-sektor ladang? Ada tak institut-institut kemahiran belia, institut latihan yang dimiliki oleh kementerian dalam melatih belia di sektor ini? Saya semua nak berikan sedikit latar belakang. Saya masa sekolah dulu kerja estate sawit. Dah tua ni pun kerja masih kebun sawit. Tak ada masalah untuk dapat pendapatan lebih daripada 3,000. Tadi yang BMT kata 2,000. Jadi saya nak tahu apa, di mana isi institut ini. Kalau boleh saya nak lawat, nak tengok apa program-program latihan mereka. Tuan Yang Dipertua, saya ucapkan terima kasih kepada ahli Yang Berhormat. Kita lihat sektor perladangan adalah merupakan salah satu sektor yang memang peluang pekerjaan begitu luas. Walaupun sebelum ni ada juga permintaan daripada majikan, khususnya daripada sektor perladangan, untuk pengambilan pekerja asing. Kementerian Sumber Manusia melalui MyFutureJob telah memberi peluang untuk warga tempat dalam hampir setahun. Tetapi setakat ni kita tak lihat minat daripada golongan belia. Walaupun kita lihat jika banding dengan seperti mana disebut oleh Yang Berhormat, kita lihat dari segi perumahan, dari segi pendapatan lebih baik daripada sebelum ni, tetapi masih golongan belia kurang minat. Kementerian sedang mengkaji bagaimanakah kita menggunakan Industri Revolusi 4.0 untuk memberi latihan kemahiran kepada golongan belia yang boleh melibatkan dalam bidang ini. Terima kasih.